Okay, hello, assalamualaikum. So hari ni saya nak share sikit dengan korang sebuah charger yang saya sendiri pakai, saya sendiri puas hati, iaitu yang ni 6A punya LD Neo. Dan korang kena hati-hati beli kat pasaran sebab banyak yang fake punya, dan saya gunakan yang ni dah lama, dah saya beli original. Dia memang agak mahal sikit tapi taklah mahal sangat, tapi dia berbeza dalam harga, dalam around 10 hingga 15 ringgit ataupun 20 ringgit dekat pasaran yang jual fake punya. So hati-hati. Dia yang bagus ni punya charger ni adalah dua-dua ni memang sangat-sangat fast charging tau guys. So maksudnya kalau korang guna charger ni, memang nak charge power bank, nak charge telefon, nak charge power bank macam sini, nak charge telefon memang sangat-sangat cepat dan tak merosakkan sebab dia ada protection tau. Maksudnya dia ada gunakan chip. So bila korang charge korang punya telefon, korang punya power bank memang sangat-sangat selamat. Dan dia ada macam-macam protection lah untuk mengelakkan terbakar and all that. Tapi itulah, korang kena beli yang original punya, jangan beli yang fake. Sebab beli yang fake memang senang-senang rosak. Dan charger ni memang saya sendiri pakai. Okey, dan kalau korang beli charger ni juga akan bagi korang satu kabel free kat sini. Kabel ni bagus tau untuk korang punya telefon nak fast charging ataupun nak charge korang punya power bank. Okey, saya memang suka guna charger ni sebab charger ni kan kita dapat lihat perbezaan kalau guna charger biasa dan juga charger yang support QC 3.0. QC 3.0 ni Qualcomm Quick Charge. So memang sangat cepat dan tak semua orang boleh pakai charger ni sebab ramai orang macam jimat duit kan. Tapi bagi saya, beli sekali tahan sampai 3-4 tahun memang tak ada masalah. Sebab charger ni memang susah nak rosak. Kalau korang beli yang original, so dapatkan dekat The Faiz Ibrahim Shop sebab kita orang jual yang original sahaja dan tak pernah risau kualiti. Memang beli ni tahan 3-4 tahun insyaAllah. So terima kasih kerana menonton. Peace, dapatkan dekat The Faiz Ibrahim Shop. Bye-bye.